perihal kewangan. Ini adalah chapter favourite saya. Banyak artis yang bila diorang start, diorang macam okay, saya nak semua orang dengar lagu saya, itu je, saya tak kisah pasal duit tu. But after a while, bila diorang dah naik, they start to see a lot of money coming in. And banyak orang yang tak tahu macam mana nak handle benda ni, kerana mereka tak cukup knowledge dalam bab kewangan dalam music business. Okay, perkara pertama yang kita perlu cerita sekarang ialah royalty. Okay, bila korang sign contract dengan record label, dia akan cakap okay, setiap lagu yang dijual korang akan dapat royalty sebanyak-banyak gini. Okay, biasanya artis akan dapat lebih kurang 5 to 15% royalty daripada net profit lah, daripada untung bersih lagu tu lah. Kalau lagu tu katalah dapat RM1,000 dan korang dapat offer 5% daripada untung bersih tu, so 5% daripada RM1,000 ialah RM50. So macam tu lah. Tetapi yang banyak artis tak tahu ialah kenapa diorang dapat advance. Apa tu advance? Adakah duit tu free? Tak. Advance tu adalah wang pendahuluan royalty yang diorang dapat. Maknanya sebelum diorang jual lagu tu, record label bagi, nah ni duit royalty, ni advance RM10,000 untuk korang start something. Ataupun kalau orang tu daripada luar bandar, duduk KL, dia nak start, so dia perlukan sedikit duit untuk start. So ni lah duit advance yang nak bagi. Tapi duit ni bukan free. Duit ini akan tolak daripada royalty yang akan terima nanti. So make sure that duit yang korang terima tu mesti akan ditolak. So jangan marah bila record label kata oh hari tu dah tolak dah. That's normal, because itu advance, itu bukan duit free. Okay, ada banyak jenis daripada royalty daripada jadi artis syarikat rakaman. Ada dua jenis. Satu, physical royalty. Bila jual CD, DVD, VCD, semua tu, sales daripada barang-barang ni, korang dapat royalty. Kedua ialah digital. Duit daripada iTunes, Joox, Apple Music, YouTube. So, bila korang dapat duit tu, daripada sales streaming tu semua, you get a royalty. Bergantung berapa persen lah korang dijanjikan. So, ni ada dua. So, korang mesti tahu that korang entitled untuk dapat dua jenis royalty daripada syarikat rakaman. Okay, soalan seterusnya, siapa yang bayar kos rakaman? Jawapannya simple je, syarikat rakaman. Bukan korang yang membiayai rakaman lagu korang. Kalau korang sign dengan record label, record label yang bayar untuk lagu tu. Diorang akan bayar daripada A to Z. So make sure that bila korang sign dengan record label, make sure that diorang bayar kos lagu untuk buat lagu tu lah. Nombor tiga, pengurus, manager, artist manager. Macam nak bayar diorang? Okay, ada setengah orang, diorang bila diorang dah ada income dalam industri, diorang dah jadi artis, diorang dah ada banyak income, diorang bayar manager gaji monthly lah. Tapi ada juga yang macam bayar macam okay, setiap show, kalau saya dapat show tu RM5,000, 20% manager ambil. You can do that. So either way, you can do that. So kebanyakan orang bayar manager dengan percentage. Okay, soalan seterusnya lah, okay, cakap pasal manager, bila saya patut ada pengurus? Jawapannya simple je, bila korang dah tak boleh handle korang punya show, korang tak boleh handle korang punya appointment sendiri, korang terlalu banyak benda nak kena buat, nak kena buat photoshoot, nak kena pergi show, nak kena pergi macam-macam, banyak benda nak handle, it's good to have a manager. Tapi bila korang ada show sebulan satu show, tak perlulah ada manager lagi. Bila dah banyak, dah busy sikit, elok ada manager. Tapi kalau korang nak start pada mula, korang nak manager tu tolong korang, groom korang dari bawah pun boleh. So it's all up to you, bergantung kepada your pocket lah. If you can afford it, you can go ahead now. Mari kita bercakap tentang music publishing. Okay, music publishing adalah berkenaan dengan hak milik penulisan lagu. Manfaat ini yang diberikan kepada anda jika anda adalah seorang penulis lagu ataupun orang yang membuat lagu tu. Kalau korang artis yang nyanyi je tak buat lagu, then you got nothing to do with this. Tapi kalau korang tulis lagu sendiri, korang akan mendapat manfaat daripada music publishing. Tahu tak korang bila lagu korang dimainkan kat radio, TV, mall, pusat karaoke dan sebagainya, korang boleh mendapat royalty daripada music publishing. Ini hanya berlaku kepada penulis lagu sahaja. So kalau korang tulis lagu korang sendiri, korang boleh dapat duit daripada publishing. So ada tiga jenis royalty daripada music publishing ni. Satu, mechanical royalty. So mechanical royalty lah royalty yang dibayar ke penulis berdasarkan sales iTunes, CD. So dia akan bayar ke MACP dan MACP akan bayar korang. Dua, performance royalty. Bila lagu-lagu dimainkan kat TV, kat radio, so syarikat yang mainkan lagu TV tadi, wayang ke, karaoke ke, dia akan bayar ke MACP, MACP will pay you. Ketiga ialah synchronization royalty. Maknanya lagu korang dimainkan di movie,
ataupun di drama, so they pay a synchronization royalty, so you are entitled to get a royalty of that also. Okay, cara-cara untuk mendapatkan dana untuk album ini untuk orang-orang yang independent saja, bukan untuk orang yang sayang record label. Kalau korang buat benda ni sendiri, pakai duit bukit sendiri, cara-cara nak mendapatkan funds untuk buat album, saya start daripada indie. So I'll tell you how I get my funds, ya. Salah satu pertama, cara yang paling simple kali ialah simpan duit. We dapat show, certain money daripada show tu taruh tepi, simpan dan buat album pakai duit tu. Nombor dua, carilah kerja ekstra. Maknanya sekarang korang penyanyi, korang belum lagi dapat income yang full daripada menyanyi, pergi cari side job. Mungkin kalau korang boleh main gitar, korang jadi gitaris, sessionist, ya, macam tu lah. Kalau main piano, jadi pianis, ataupun buat apa-apa kerja-kerja tambahan supaya duit ni boleh gunakan untuk fund your album. Maybe korang boleh jual korang punya equipment. Mungkin kadang-kadang korang ada 5 gitar, korang tak perlukan 5 gitar, korang perlukan 2 je ke, so 3 tu boleh jual. So gunakan duit tu untuk buat album. Korang juga boleh pinjam duit daripada kawan-kawan ataupun family, but benda tu saya rasa saya tak galakkan. Tapi kalau korang nak pinjam, you can do that. Ini best lah, dapatkan sponsor. Tapi yelah, bila kita baru start, susah nak cari sponsor untuk orang sponsor album. When you get more famous, banyaklah orang nak sponsor buat album. So kalau korang boleh dapatkan sponsor untuk buat album, silakan, it is a good thing. Pada jangka masa yang pendek, korang tak boleh dapat rasa a lot of income coming in from your kerja, kerana bila kita baru start, kita tak banyak show, kita tak banyak income. So kita kena start simpan dan grow slowly. Lama-lama nanti kita akan nampak, selepas berapa lama bila lagu dah mendapat sambutan, then you can see the income. But pada masa sekarang, jangan harapkan income daripada satu sumber. Make sure you get a side job, get a part time job, ataupun buatlah side hustle yang lain, seperti macam kerja kat kedai muzik. Korang boleh, kalau siapa yang nak kerja dengan syarikat rakaman, maybe you can get some ideas macam mana nak promote. Setengah orang dia kerja dengan syarikat rakaman, so dia dapat tengok macam mana orang promote lagu. Itu pun boleh. Dan at the same time, korang dapat gaji. Korang boleh jadi macam backup vocal untuk artis yang lebih popular. Ada juga artis yang start daripada jadi backup vocal, so korang boleh buat benda tu. Ada juga orang yang boleh jadi guru muzik. Dia jadi guru muzik tapi dia nyanyi juga. So bila dia ada lagu dia jadi hit, dia still jadi guru tapi dia still ada income dari penyanyi. So dia ada dua income. Dan macam-macam lagi korang boleh buat untuk menjana kewangan, untuk supplement your current income right now.